Hello, hello, welcome to live with us. Hello, bolo. मुझे आज उसे पार्टनर साथ बॉस से कुछ हुआ है ना आज उन्हें हमारे यहाँ रिश्यान पूजा हूँ चंद तपोर डाला हुआ अंदर बयान जानू पढ़ने चला जो पार्टनर साथ बॉस से कुछ हुआ चाहिए मुझे जान तो पार्टनर से जान देना पूजा मा अंदर पार्टनर से यहाँ गई दूना चाहिए तो पार्टनर को गई थी यहाँ चाहिए भई ये सुहा खामागी जम्मू जिंगा मुझे आज हम तो डोलो बाची हो ये इसको नाम जी गेस्टिक हुआ है ना पार्टनर ले गई ले दो का दियो गेस्टिक बोयो बनने बाची चीते हो है ना अन्न मुझे आइले पूजा में जान दे सु अंतर पार्टनर से जान देना पूजा में क्या उनसा मुद्दा होता पायला दे हम चलोस यहाँ ते हो हमरो स्कूल को ग्राउंड आज को यो पूजा में ची हम जे ये वाला अंडा लांडा है ना गौर बता अंडा चिंडू को लगे अली विद चामल ले रखो ये पूजा का साना ऑमलेट खाने पंक्ति अंडा यहाँ ची ये जे पाते चुमी बाल सो इसको ना ये जो हमें जे और फैमिली मेंबर्स का तीसो त्यों अनुसार बाल सा तेल बाल देखो यू पाली जे ना डंडा कि ना बने तेल बाले मराम रो उन सो बने ना बन्नू बोयो हमें लाइट जे अन्न तेल बने जे मुझे ना मेरे रानी को बुकिया सो मेरे गोल को छोटा दूं सा इसमें ये आपको सामान ले जाने उन्हें सो ना पाचे ने कम गए कैसे मोर सबो मम आजू रूम से चिन लॉक थक को नो अरे कुछ रे चुके यम से पूजा मत बरन रूम मत बरेगी डंडा तो रूम से उल्लंघन पलकुं बुर्गों ने प्रासो यूसो यो मतिम सुरंग साजे रूम फट सतन का काम सुंग नंग सी Harum pada orang ni. Alang ada yom sepuja, yom saya milih ni risu kerja. Yom sepuja ni, macam yom se rumah milih tu. Dok anak sedon ke mana? Dok midup jong, dok sisa jong, dok midup dok. Sejak tebok sot, siapa muzong? Anta? Yom dek ada yom sepuja ni, ada jong cok. Vom sulu muzong bama tu. Cok lama muzong. Mom aduh biar na jam nak hei aku na. Bukan jam tu. Aduh yo puja je. Aili yo time muncul ni diary awal meeting. Diary awal meeting juru corona dah lagu sebenarnya. Gareko ada ni mana khas je aboh de de bimari aru pol lagi bimari aru dah lagu sebenarnya. Gareko ada yo puja je. Yang ni je situ jaga dami dami tu, dupi dupi tu. Nama ni dami jaga dah hujulas. รังดีทางนาทางนี้อะไรทั้งหมดเลยตั้งแต่ยังไม่ได้ก็ต้องไปใจดีทั้งหมดรังดีรังดีผู้ละก็หาว่าขันว่าก็ดีจังเลยเนี่ยเจ้ามันหาว่าดามีอันเช่นนี้ฮิกุฮิกุเจริญเด็กเทียร์วันนี้ ยูจะอาร์กูวาร์โดนะเนี่ยตอนเราจะทำเรื่องนี้ตอนเราจะมีอยู่จำเป็นบนนินได้ชัวร์รังกีรังกีพูลาโก้สไปสไปเนี่ยเบลล่าไปราสไปกันนี่นะครับได้ยังมาเยอะจะกุศโกะนี่จะกัดตีลามอีกุศโกะบัดดาวกุศโกะมาจากกุศโกะเนี่ยกี่ชัวร์จำมาหรอกิว什么结果？什么结果？哎，刚开始就有点疲劳，就跟那啥子。哎，哪一个呢？是。反正讲的。修那修。 对，这个他妈就是粗活。对，狼，狼，
Yes, come here. You told a good story. But I did a sugar. I did design to bomb the other shoes at Tunka. Oh, yeah, but I'm going to come along on the show. Aku ni masa yuk kena ada deh.
Isabu. Wow, just looking like wow. Alang cek abu tu siring alang. Ti, pandau deh. Titi. Cumi. Cumi kena. Pati itu. Alil nak tak? Siapa nak? Siapa tak? Siapa tak? Ini supaya kungkur ini tiga dekor aku. Kungkur mana?
Ren gan bu song tumi god no. Abu puja start na tyo sabai jana le chuma banu hundacha aile chai hernus na koila chakyo alik herum chai tara unfortunately uha je bangla ko hunu huncha haina kolkata bara barkharong ma ko jancha aku bale ta o thule ong ong na aina dui ta sto ba ong na Ki, anda mana lek ni sih? Dung alik jang lor. Pantai masa dung betul lor. आज जी की जाती हूँ चाचू रोमांच ही लगते हैं ना अब तो लगते हैं शेड होन्चा किस्तो कंट्री दे रखी है ना किस्तो आज जी की अलग ही डायरिया वोमिटिंग फीवर सब डालो कॉलर ना करता है Ayo anda pakai kanung saya aku. Raja mengah, lu siapa? Istai ini deh. Ayah ha. Kue. Oh. Kup. Dedu. Yu jukun uji sekolah apa dem?
Cirim. Eh, tetap belum fat. Lo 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 lo, cie cie, lo lo. Aku tu lah jadi jamu ni nak terang mana? Pani lah kan? Ya dah lah. Di sini saya no. Hei, yo yo, pani kau dah sabtu. Omelet kan? Bukan omelet. Jadi tu dah ni bangun lagi. Mudah tu itu rani solai. Ini kau isma. Kau sama kandra ramai dah. Cia cia macam long. Tension itu long dah nanya tu. Aku tiba malam dari dia buat meeting lagi. Cuti ni ya. Aku lute unda ya nanti ya. Oh, cuma. Paksa paksa aku lupa song anda dah cerita. Half boy lah jam itu. Wow. Asyik. Mesti orang. Mereka itu shortcut. Istimewa itu untuk jungle kerja. Mana tiba tel halnya nanti untuk lo tel gyu supaya supaya. Istimewa itu untuk istimewa kerja. Dua le pang na dia aku, babar cia aku deh. Tu baca li deh putong lu bosok deh. Pak na deh, pak na deh. Wah, gini pun orang terbar kerbau video start. Kita kau omelet. Bukan nak cerai. Mau baca ujian umleko? Cita ya. Cungun bu baca? Tidak. Ada umde ni. Mau rendang. Amaya lagi ada sesaji kini aja. Cuma tak kini kalau dalam tu betul ni malu ni umde ni. Kalau nak kau mata mereka izara kasut kapso mana kau kasut kapso mana kau kapso mana kau kapso mana kau kau mengalah nak mereka umma ni mamu baca kau yalah nak kita pun tak bayi mami siapa kumpul mat nak bayi mami kau kiri kiri mat nak bayi mat nak kau yalah nak kau pocong pei mat nak kau mat nak bayi mat segera dia mat nak bayi mat nak yalah lah nak kau kau bayi yang pun dia ada lah nak kau yang kecil thomo pun kau isalah nak bayi mat nak kau dom thomo pun kau hendol lah nak bayi mat nak langsung cecok cecok long music nak kau yalah macam mana tu ni dah jual garam dah kau buat log ni. Jadi ni kalau saya pasang suku bawa malam ni. Ya tanggul orang tiang bola ini. Loi sekarang dia pun. Mungkin mana? Ada stasiun ni. Mele meru omelet ko bak pai. Umbang aja, warm China. Warm tu China ni sah. Aduh, aku tak nak kahwin ni. Warm, warm China macam aje ramdo deh ni. Biar biar dia cakap ini kahsan lah. Lah aku, aku tu ni mo. Sudah mat le. Tong deh. Khas mata. Kami saja. Eh aku. Aku lah juga deh. Kita anu kan ada bom. Kita jangan nak pura-pura.
आजको भिडियो चाहिँ यति नै थियो होइन मैले अब पूजा थियो र चाहिँ पूजाको अलिकति सेयर गरिदिन्छु भनेर चाहिँ गरेको थियो अन्त तपाईँहरूलाई भिडियो कस्तो लाग्यो भनिदिनुहोस् च्यानललाई सब्सक्राइब गर्नुभएको छैन गरिदिनुहोस् बाई बाई